up before investigating. And remember to check the white board for help. I've got a report that suggests a possible oh, dia nak pulang bagai ya berarti repel. Oh, okey. Kalau sebab tu kalau boleh tak ada gambar hantu juga yang 3 star. Okey, noted. Breaker kat mana? Tanggaras ah, Bun dah jumpa. Dalam rumah. Wah, awal Bun. Kalau buat kat luar kan. Orang main tutup buka tutup buka pula. Pelik pula kan. Selalu ni kitchen ni. Ini misalnya ni dah terkurang. Dia macam oh, kau tutup pintu eh. Okay, dia ada buka buka pintu eh. Dia rasa dia dekat bawah. Dengar bunyi dia buka pintu. Okay, cari. Sekejap, aku verify. Ada yang pintu tu buka. Okay, nice. Mantap. Temperature 3.15. Are you here? 3.6. Are you here? How old are you? How old are you? Are you here? Ada. Are you here? Tak ada lah. Tu bunyi dia motor kat rumah korang kot. Tadi macam ada bunyi. Are you here? Keluar. Sorang. Are you here? How old are you? Hello? Are you here? Are you angry? How old are you? Tak ada. Terkejut aku. Bot tak ada eh? Are you here? Give us a sign. Ni pun tak ada. Bun tak ni bagi eh? Dah. Bun dah. Dah settle. Oh, hari ni memang tak jumpa ni. Are you here? Abang temperature ke? Ya lah. EMF. Are you here? Kenapa tu? Where are you? Sini 3.6. Where are you? 3.7. Where are you? Dia dah selesai. Ada? Oh, empat. Dia keluar. Dia keluar. Mana dia? Mungkin bila sebelum dalam tadi. Empat. Ada lagi. Ni. Bilik lampu ni berkelip dalam ni. Bilik sebelah. Okay, kat sebelah tapi cepat eh. Video cam belum letak? Belum. Allah. Atas. Tak ada. Oh, sekarang tu dah tak boleh berdiri tegak. Oh. UV light tak boleh berdiri. Oh. Ni macam tutup pintu kat bawah. Ada frame. Dah. Ada banyak ke? Oh, pun ada juga. Fingerprint. Alright. Nice. Macam fingerprint. Kamera. Smart stick motion sensor. Kat dalam. Sanity kita dah
56. Oh ya, yeah, dia dalam. Itulah bilik tu. Ada reading. Tak, tak, tak. Reading parabolik. Yang dekat dalam ni, kamera kat mana ni? Macam rapat. Are you here? Dots. Are you here? Finger, fingerprint ni kan tak jumpa lagi lah. Satu je. Maaf. Dots kat luar dia. Tapi tutup lampu luar tu. Mana switch lampu dia? Ni. Dah. Seram lah pula. Buku dah ada dalam bilik tu eh? Dah. Ada satu. Bilik pertama. Monitor dulu. Monitor dot and ni dulu lah kot. Orba. Yang berguna macam dots lah. Dots pun. Sekejap. Ah, hunting. Eh, hunting. Ada orang dalam? Tak ikah. Motion sensor dah dapat. Tinggal tu je lah. Dia duduk dalam utility keting. Basement. Right storage room. So kita baru dapat fingerprint. Dia dah pergi somewhere. Yang atas ke? Atas tak ada nampak. Tak ada sensor kat atas. Dah. Siapa yang buka radio tu? Habis. Ha? Dah tak buka radio pada walkie-talkie? Tadilah. Tanya try tadi. Tengok ni. Nak tengok dia still drops. Hunting ke tak. Ya ke? Eh, dia dulu bawah. Kau buat tu? Ah, itulah. Kita dapat satu je kan? F motion sensor. Oh no. Ada fingerprint eh. Lagi. Bawa crucifix lah kan. Ghost op tak ada eh. Kau kat dalam? Tak ada. Azhar. Azhar berada di dalam. Lagi yang ke bawah. Oh ni. Are you here? Where are you?
Are you here? Mana kamera? Mana kamera? Where are you? Ada kamera kat bawah ke? Tak ada video cam eh dalam ni? Oh, video cam. Ada kan? Eh? Oh, yang tu kat bilik sebelah. Oh, ikat punya lampu ke sekejap. Eh, mana? Apa lagi ni, Pri? Ada. So, kita kat rumah yang ni last game lah, last game. Untuk malam ni. Dalam ni tak ada, tak nampak. Ada... Oh. Move something. Korang alihkan kamera ke? Macam pening pula tengok. Nama dia Ruth Wilson. Eh. Dah buka. Mana? Oh, 5. Yes. Macam biasa, tu kau lari. Jean Goryeo Myling. Mana, mana? Baru lah tu. Tadi tengok tak ada. Ghostwriting. Eh? Myling eh, Myling. Link lagi. Link cinggap. Okay, okay, so ni kita dah boleh abaikan, abaikan. So kita kena smudge stick. Ya Allah. Mari kita smudge stick belum? Dia punya gaya. Mari kita smudge, smudging, smudging. Haj? Aku. Eh, yang itu aku tak. Itu lah, itu abang buat. So, ni last round. Supaya kita... Gambar... Bot tak ada ni? Tak ada, tak jumpa pun. Tak ada langsung bot. Dia tak gemar kot. Tak main lah bot-bot di elektronik ke sekarang. Yeah. Ah, macam dah lebih je. Kita ambil gambar hantu je. Gambar hantu. Eh, kenapa tutup garak sini? Oh, buka untuk lari ya? Korang kat bawah ke? Ya. Yeah. Patut ni. Ada bawa lighter tak? Ada. Kenapa? Ada ni ke? Ada candle ke? Ni atas ni. Atas. Atas. Let's ni. Rak ni. Oh, ada crucifix. Dia nampak macam tools yang bahaya ni. Sekiranya dia keluar kat tangga. Terperangkap semua. Ni apa ni? Conteng. Tak kena menulis ke? Mana buku satu lagi eh? Belah bilik-bilik sana. So kita tengah menunggu. Apa? Crucifix tu ambil lah. Letak belakang kita. Letak kat tangga satu. Letak kat tangga atas ke tangga bawah? Tangga. Oi. Lepas balik. Bawah. Member tengah ambil ni tiba bunyi. Letak lepas balik. Lepas tu, oi. Terus campak. Ready eh. Yang kamera kena duduk depan. Okay. Jangan terhalang. Alah. Tapi kita ada ni. Kita smart stick berlapis. Yang depan ni pun boleh alih kot. Nak alih ke mana? Tak. Okey lah kot. Biar dia keluar kat sana kan. Biar dia keluar kat ujung. Harap-harap lah.
Hello? Ya. Yeah. Hello. Dia panggil hantu lah. Oh. Ling ling. Show yourself. Show yourself. Allahu Akbar. Tekan smash pula dah. Ah, itulah main lagi. Hantu tu gelak ni. Hajar. Ruth Wilson. Dan kali tekan betul-betul lah. Aku nak jauhkan dah butang. Betul gelap dan lupu. Cepat turun bawah. Aduh. Ruth Wilson. Mana lagi smart stick? Where are you? Ruth Wilson. Tak mau keluar dia. Smart what it's chasing. Dah letak depan pintu lah tadi. Aduh. Oh ni. Eh, jangan buka. Banyak klik dia buat. Jangan main-main. Ruth Wilson. Aku habis dengan Red Descriptors bawa. Ke atas pun ada satu. Yang dah terbakar pun ada satu. Tak boleh lawan terbakar empat sekali dah. Itu legend. Masih misteri. Hey, kelik-kelik nak dalam tu. And tak berani ni. Tak, sekarang ni kalau Allah. Dia nak lari mana? Atas lah. Dari atas lah. Garage. Eh, atas. Garage. Tak ada lampu ni. Ya. Tapi tak ada fingerprint. Ruth Wilson. Oi, ya Allah. Kenapa? Terkejut. Come on. Dia ramai sangat. Dia pula. Pusi fix ada kat sini ni. Akan berada kat sini. Oh. Ah. Dia padam lampu. Dia padam lampu. Lampu ke mereka? Dah. Hmm. Ya udah dibuka. Gelap mata ni. Mana hantu ni? Mana? Cepat laut. Apa dia? Mana lilin tu? Eh, mana dah? Tak nak hidup kan? Dah dekat ni. Oh. Eh? Dia ada di dalam bilik. Oh ni, tak nak. Nah, Han, cepat. Eh, itu. Eh, pintu mana dia buka tu? Tu. Pintu mana? Eh? Atas ke? Pintu garaj ke? No. Ya betul. Pintu, eh, ni pintu aku buka tadi. Oh. Mereka tutup eh? Siapa yang mengambil gambar? Kaika. Di sini. Stay sini. Kat mana? Kat atas, kat garaj. Hah? Dia dekat garaj? Dia hah dekat garaj. Dia dah naik atas pula. Aduh. Kat sini ada ni. Hai. Tu kita nak menyuruh kat mana ni? Garaj. Oh, sudah. Mana dia? Oh, bawah. Sekejap, tunggu atas ni. Kalau aku pasang smart shader ni ke? Ada impact ke? Sekejap. Ikan ready ambil.
Kalau dia datang. Dia mengangkat. Go go. Dia datang depan aku bakal smash ah. Mantap. Duduk. Tutup lampu. Dah dah. Tak nampak pun. Rasa dekat bawah. Oh dah, dah keluar dah kat kitchen. Dia pergi garage baik-baik. Eh tak, dia patah balik. Tak masuk garage. Dia nyanyi apa? Eh dia datang eh? Garage. Dia patah balik. Bodoh. Dah. Depan pintu. Oh. Okay, so mana lah dia punya objektif satu. Semua sudah main. Settle. Nak ambil gambar apa ni? Haa, nak ambil gambar je. Alah, yang last tadi tak dapat glitch. Yang ghost tu dapat 2 bintang kat tangga. Okay lah, 2 bintang. Allah. Eh, dia serang ke? Tak ada. Sekejap, ada orang kat dalam. Tak ada, tak ada. Ubat dah habis. Sudah. Dah tinggal gambar je lah nak penuhkan. Jom. Tiga. Yang mana lighter tadi? Tak kau. Azhar. Ambil. Abang ada smudge ke? Lighter? Nak lighter? Kau abang bawa ni. Bawa lah. Abang bawa smudge extra je. Dah. Dah. Lagi jap. Main di link. Ada ke? Tak ada kan? Siapa yang susun di sini kat tingkap? Siapa lagi? Untuk buat map punya ni, thumbnail lah. Tinggal dua. Tiga print tak ada tak? Tiga print. Bawah dah ambil. Satu lagi tadi belum, tadi tak tulis. Boleh di bawah. Jom jom, siapa ada smash tu beli. Jom, siapa nak ambil gambar baiklah. Jom. Jom. Bila bye. Kat depan ni boleh menyorok lagi ke? Kalau, kalau dia tak nampak ah. So kalau kita duduk dalam ni boleh lah. Buat apa tu? Milik-milik. Hei. Dia buka TV pula dah. Lemah. Eka, dia boleh menyanyi. Eka nyorok dekat belakang tangki ni. Oh ya. Yeah. Nah. Nasib. Ah sudah. Member buka TV je. Wah, macam. Eh, dia menyanyi lah. Dah dekat aku. Aku mati. Ika kat basement tau. Oh. Siut dah dekat. Hampir yes, ideal. Thank you sebab masih bersama kami. Saya dah tengok lagi.
Dah nampak kepala dia. Dah nampak kepala dia depan Serius depan lah. mesin-mesin tu. Lepas tu setekan smash. Si baik. Sebab nampak Buku kepala tak dapat tekan eh. smash. Aduh. Oh. Tak sempat sampai pun eh. Hari ni banyak detik yang menarik yang boleh diklip kan. Sat kat dalam kah? Huh. Berapa kali aku jerit malam ni? Dah mana? Mana seorang lagi? Oh dah kat luar. Buku tu dia tak tulis. Hai, tak tulis. Tak. Tak tak, tak letak dekat ni kot. Kak, mana light hilang. Ika dah tukar tempat dia. Smudge stick sudah habis. So kita pulang. So pulang nak tangkap gambar. Nah, kamera nah. Siapa berani tanpa smudge stick? Go. Tanpa smudge stick. On way. Tujuh lon wifi. Be like. Wow. Ah. Antu antu serak. Apa yang? Dia buat lagi dan. Si antu berangkat. Antu berangkat. Tabahlah wahai kawan. Sabar. Okay, ada soal ke? Sini yang tu. Sini kat tingkap. Aduh. Sekali dia merangkak lah geng. Dia masih mencari. Sudah, marilah pulang. Dah dah. Jom lah. Cuma dulu pukul 1 tak tidur lagi eh. Tak, dia ada sentuh. Dia tadi. Sentuh mini oh, Wolfie. Ada, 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 ada. Eh, alah, kamera mana? Nah. Mini Wolfie. Tengok game. Mini Wolfie. Dah, satu je. Tengok Champions League juga ke apa? Risau je bunyi masuk. Kenapa ni? Kau semua kat luar kot. Okay, so ah. Kita punya ni last is smiling. Smiling so, okay, okay. Nak tu lah tu. Gila, sokong eh. Boleh. Eh, ni ada smart stick satu lagi. Mana? Eh. Haa, pergi lah. Pergi. Seorang kena pergi. Mana boleh pegang kamera dengan smart stick? Teman lah, gitu kan. Masak kan, lighter aku mana? Aku tak ada lighter lah, elok. Mana lighter? Depan pintu kot. Depan pintu kot. Tu. Lighter ada tu. Tu belakang. Mana? Tu belakang. Hantu. Sekejap ni kamera ni ada berapa? Kamera ni ada satu. Kedah rasa macam ada buang depan ni. Ada, okey. Wow. Jom ambil gambar bilik. Okay guys. Lighting lah, jom. Good night, good luck. Tutup terus. Eh, dia dah serang eh. Hah? Dah serang? Dah. Lari. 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 Salah jantung ni dengar suara kot. Bahaya. Kenapa dengar bunyi tu? Bab masuk kot. Gila kan.
Okey, dah habis kan? Dah. Baru masuk kot. Sekarang gelap timing. Rumah. Sekarang timing yang tepat lah. Pergi. Pergi. Jom, jom. Gelap juga tak ada torchlight eh. Tak tulis lah. Macam tu. Gelior. Ada lagi? Jom. Okay. Nah. Cepat-cepat. Hey, aku pegang pintu, aku pegang pintu, aku pegang pintu. Go, let's go. Okay. Wish, andai. Wow, fingerprint tah kat mana dah fingerprint. Okay. Okay, semua set into garage. Itu eh. Aku dapat dinding ni gambar tu. Alright. Okay. Okay, mantap. Alright. Nice. Nice game, nice game. Dah habis. Habis. Dapat bagus. Dapat 2 bintang. Satu lagi tak dapat. Oh, ada satu yang tak ada star. Okay.